rindunya dekat kawan-kawan. Agaknya apa diorang buat sekarang ni ya? Haa, okeylah. Jom kita video call ramai-ramai. Hai guys! Eh, okay, hello! Okey je. Eh, Nisa, you kat mana? You bercuti ke? Eh, hello! I tak pergi mana-mana. I always stay at home tau. Mana ada nak ke sana ke sini? Hello! Weh, kenapa semua orang happy je? Ah, mestilah kena sentiasa ceria dan happy walaupun kita duduk rumah. Ah, ni, korang cuba share sikit apa korang buat malam mereka ni. Ayah, I biasa je. Movie King. Tahu tak, tadi I tengok movie Pascal weh. Semasa I tengok, bersemangat. Macam nak tembak weh. Wow, amazing lah weh Shen. Tapi kan, movie Pascal ni memang based on true story. Sebab I ada baca pasal insiden ni. Bila baca tu, fuh, terus rasa nak betul-betul hargai jasa dan pengorbanan tentera kita. Okay tak guys, gitu, so sekarang ni, dengar cerita ada lagu mereka yang baru. Tengah hype sekarang ni. Ah, jap eh, I tekan play. Happiness, bebaskan happiness, bebaskan keceriaanmu bersama-sama, bebaskan keceriaanmu bersama-sama. Saya cakap.